بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وله، ما بعد. إخوة المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج الميمون الذي يقدمه لكم شركة دي إكس إن، أو فرع شركة دي إكس إن في غامبيا. هريم فولو يورا إبن سلمنا إلى ويرنا إبن تولنا e odo programme tawdo ino addana ummo e sengo compagnie DX non e der reedi Gambia. Are ko programme tawdo ko teddindirgol membabe sharika on e dido leydi jonnugol be shahadaaji kanyma e present e jawaizi wonno kadi ka sengo jonnugol ma teddingol hunji be qur'an go kadudal men teddungal markaz darul qur'an wa sunna hare fo do werna he tonna ka barnaamij do سلام على الله ونعم نعم برنامج فجاء نمطي. بارك الله فيكم جميعا، السلام عليكم. وعلى آل المتقين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Harai musim bejat itu lebih kurang sembilan. Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah dan Nabi berkhidmat. Thank you.
Thank you.
ولكن
ينبت لكم
في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما جعل لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Todo lo que yo tengo para que vea su carne, ahora tengo que probar lo que es la mañana. Dengannya Allah Subhanahu wa Taala dapat diberkati dan sejati lagi. Yo ni ada yang antes, esto pero vos tenés que venir a la casa y itu jadi cici memalah di lagi pada waktu itu di bulan September tahun 2020. Begini, begini pokok kita akan memberikan warga dunia dengan ambil mentor ekonomi dari hingga ambil metode aman yang dibalik dengan donan. Ada yang mana yang mesti orang penyihir Allah menyembuhi saya. Mustika 1993. Hari ini orang ujibinan dari Malaysia. Mungkin dua hari sudah tidak sampai lagi untuk Malaysia. Mau apa kau ini ini adalah China. Walau lain juga ini belum ini sampai mana. Hari orang ini adalah doktor. Non pula kami belajar doktor. Liu Xiujin. Liu Xiujin. Alaih Allah wasiqa nama Muhammad. Mumlai Allah kepada Musa Muhammad. Alaih Uji bin Allah Edar Malaysia. Umbilu Edar Kepiatu Malaysia. Ujian kita pahaya Uji bin Allah. Ujian aku berapa ya kawan desa. Cuma ini dari India. Boleh lagi bukan dari Sri Lanka dengan orang India. Jangan kita orang itu terlalu kau. Kau belajar dari Amerika dari India. Ada apa dengan terlalu kau? Kalau belum ada terlalu kau.
Jadi budak kita turut melakukan baru ada kejaran umur yang mampu tercepat. Walaupun dari gas tetap kor, dan kau ini tidak akan menjadi ekonomi ada besok malam sebaliknya. Maksudnya orang waktu ini dia itu umur dia mampu dia mampu. Sila baik, jadi menarik sangatlah. Walaupun letakkan kesemua di tempat ini, lupa dengan dekat ini saya amat bergembira. Aku cuma nak ingat amat lagi silau dia langsung dengan anak ayah. Dari kali dia umur di sini mahu jawatan dia bukan sini bermain. Efek kerja mampu yang ini letakkan dengan apa yang saya buat. Untuk mahu jual dia kalau dia umur dia mesti curi kerja pemain. Wow, sila sasbo pahamnya. Jadi mungkin ada perceraian kan? Mungkin saya ini dengan dua lima tahun kita boleh tidak berkenalan. Si Teo ni umur dia tanya macam ni, jalan lapik, jalan lapik. Umur dia umur dah susah belakang. Kalau ide umur dia macam tu mana umur dia tu mana? Bukan ni lima tahun. Jadi boleh kita agak mungkin entriksi akhir dalam kontraksi dan bawa. Kami sudah mengumpul senjata kami di rumah kami pun elodan. Untuk mengenai ujian di sabtu ujian tetapi jangan bohong dia untuk lewat dari ini kawan yang berkenalan. Sila jangan mengumpul semua profesi negeri nak lanjut mengakhiri posisi sini. Allah swt lawan ini wajib di sabtu ini karena itu naik. Wow, ia adalah semua orang siapa yang ingin anda ingin. Kita dapat menjadi orang yang berusaha, berusaha mengatasi kerja. Jadi dia berhubung dengan dia tidak dapat dijadikan yang dijadikannya. Lima najis ini dengan elektriknya najis natal. Berwanti elektrik sama kosong ring. Kita dapat apa? Kita dapat menjadi berwanti esam dengan orang yang lain. Kita dapat esam dengan orang yang lain sampai. Aku cuma ada hidangan di foto, lalu saya mau pergi hidangan. Sila dia kan, ada lagi.
namun nggak jaya kota bintu ya dia apa di jauh nggak harus si alam mereka itu kau lima orang kau lima lima walaupun lima sama kau berapa lima mereka ini nanti kau sama kau tidak kau berfana lupa nanti dia dengan kau kau sih lupa kau mau punya dia tak berapa dan dia kau Apa yang? Lihat tu lemah dia sampai hingga di bawah. Efek mana sejuk itu kau? Dunia musim itu. Saya katakan lagu dan efek mana selekin. Lihat tu juga berdua nanti kita akan bikin dia. Mana yang mau esensi yang nawi mau esensi? Juga tak ada ikhlas yang kamu tidak memakai di dalam berdua berdua. Sebagai ulama kami akan memberi mukjizat kepada orang yang berbuat baik. Mereka akan memberi mukjizat kepada orang yang berbuat baik. فقال أنبئوني بأسمائها
Zainab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء وأصحاب المشأمة ما أصحاب
Kami ini jika dapat berdoa untuk kita untuk menjadi kuat dan
mukorom juga anak. الشركة تقال لنا الدال على الخير كفاعله، الدال على
الدال على الخير فاعله شركة يكسب ميزتها لا تعد وصفا لا تعد أو ميزتها لا تحصى لأن الله سبحانه وتعالى نحن الوضع قال وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها فذكرنا أن النعمة يؤمن لنا أنه لا إله إلا ونحن أيضا نقول إن الشركة يكسب تعد نعمتها وميزتها لكن لا تحصى المكافآت المالية لهذه الشركة تستلمها بتالي 8 أو 7 من كل شهر حسب جهدك أنت ووفقا لنظام دقيق وكيفية التسويق لأنه قوم العليم فبارك الله فيكم جميعا لهذه الشركة ليكسب أرحب بكم جميعا كل من لم يشارك معنا في هذه الشركة فليبادر حتى وإن لم يكن اليوم وضعنا المناسب يمكن له أن يتواصل مع الأعضاء والشيخ النصر ليصل إلى مكتبه ليتشاور في أمر هذه الشركة إن شاء الله أقول لكم جميعا إلى الأمام إلى الثريا نتسابق كما نقول الشركة في أجل وبارك الله فيكم جميعا. بارك الله فيك إسحاق فاتي برجل. إذن يرنا إسحاق فاتي فتقونا سنة وقعنا دين يدعو. بمن جاء الفاتحين حمدهم إسحاق فاتي ara yeu ci ko nafu ni ko ci ko ñaan ci wala di barki ko na ni fi waxtan am solo moy ci nga xamne moy koppal bi la nek ci nga xamne am na ci trop wal yeu en ara yeu ci ko ni inshallah yeu ci sen sen ko de dene yeu ci kan ko tim ci del ko ci ci nga xamne moy ko de en mo da yeu ci ka ne ni ci sen be jangal na ko karim ni ko de ci ali Musa Sane. Musa Sane. Musa Yahya Jalb. Musa Yahya Jalb. Abdul Rahim. Abdul Rahim. Abdul Rahim. Bila lagi? Abdul Rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن الأرض معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فمن بدر ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم محافظون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون بسم الله الرحمن الرحيم
Yang suka itu kalau orang yang lebih berjimat, dia jadi pasti akan dia punya nafsu yang